Mana dia tadi saya punya okay, ada beberapa soalan kalau tengok. Can you see the screen that I'm sharing at the moment? Boleh nampak ya? Ini adalah beberapa soalan yang saya ambil daripada ini February 2022 ni lah semester punya ni kertas soalan lah. Okay. Sekejap ya, saya tutup. Dia mengganggu mata sekejap. Okay, alright. Kita dah discuss yang first order differential equation the different types of first order and also the application. So hari kita tengok some problems related to higher order differential equation. Okay, so yang ini dalam assessment pun saya rasa ada je soalan yang begini. Okay, I go straight to the to the question 5. Find a third order homogeneous linear differential equation with constant coefficient whose general solution is given as ni. Okay, ni soalan yang sangat biasalah kan. Kalau diberikan begini maknanya diberikan function, the solution function yang you are expected to come up with the differential equation. Kat sini dia mention a third order, right? Third order. Okay, dia bergantung kepada berapa sebutan yang you ada dalam solution function ni. Kita ada yang pertama C1, yang kedua, ketiga. So bila ada three parameters ni maknanya dia relates to third order. Kalau ada 4 parameter, so the expected differential equation is of order 4 macam tu. Okay, right. So untuk question number 5, ini sebab dia tak boleh nak asing, saya klik kat bawah lah ya. Kenapa dia macam tu? Laju lah dia. Oops. Alright. Apa tadi? Solution function dia. This one is for question number 5. So yang given y equals to C1 plus C2 e to the power of 4x plus C3 x e to the power of 4x. By studying the form of the solution tu, notice that the first term contains only a constant C1. Okay, dia tak ada function in terms of x, but it is understood that this one is actually if you were to write it properly, it should be C1 e to the power of 0x, right? The coefficient of the x tu adalah kosong. So maknanya tak nak tulis pun tak apalah, jadi C1. Okay, right. So the first term, this one relates to roots ada k equals to k so what 0, betul? Betul tak? Yang tu the remaining two ni, the remaining two is actually related to one another in the sense that dia adalah repetitive. Nampak tak? The function e to the power of 4x repetitive. Maknanya yang ini adalah roots ataupun punca yang berulang. Okay, real and repeated roots. So we know that k equals to what? 4. Okay. So meaning here that you have 3 values of k, which happens to be the root to the corresponding characteristic equation. So from the roots that you have already discovered based on the solution function, so you know that the characteristic equation can be formed by simply taking the product of the corresponding factor k minus 0, kalau nak tulis begitulah k tolak 4, ni k tolak 4, k tolak 4, macam tu. Cakap 4 tulis 3. Okay, alright. So ini adalah dia punya characteristic equation. So you need to expand the factor. So this one is actually, I'm doing it step by step so that you know what's going on. Yang ini sama dengan berapa ni? Kalau darabkan 2 ni. Dah apa? K kuasa 2 tolak 4k tolak 4k tolak 8k tambah 16 dengan kosong. Okay, expand. K cube minus 8k squared plus 16k. Ada constant tak? Tak ada kan? Equals to 0. So therefore the corresponding differential equation can be written as what?
Since the highest power of the term that exists in the characteristic function or characteristic equation is 3, so the corresponding differential equation must be of order 3. Hello, Nazmi, ada di sini? Tak ada kot doktor. Ada, tak ada. Tak ada, clear. Takut buka je dia buat kerja lain. Okay, alright. Standard dah. Ya, Razik buat kerja lain, Razik. Buat homework Razik. Internet lah tu. Okey lah. Sudah internet tak apalah. Okey. Yang penting dengar masuk dalam kepala Alright. Okey, masuk CP-CP pun tak apalah. Okay, I'm just here to help you out je. Okay, if you tak nak ikut, siapa tak ikut pun okay je, tak ada masalah, no problem. I will not be forcing anyone to ni. Okay, cumanya I think it would be good lah kalau mungkin you tak sempat later nak ni, saya explain benda ni, jadi you all ingat benda tu Alright. Okay, question number 6. You are given a differential equation. Let me just enter yang bawah ni supaya kita ada ruang yang dekat lah dengan soalan tu. Okay, now you are given a differential equation. Okay, anyone knows what do we call this equation? Is it a Cauchy-Euler? What do you think? Cauchy-Euler. Ya, Cauchy-Euler ke? Macam bukan je kan? Tak. Macam bukan je. Okay, tak kisahlah. Okay. Given a differential equation, nampak tak? The equation or the coefficient of the differential equation, the coefficient of the derivative is not constant, betul tak? Dia bukan differential second order differential equation with constant coefficient. Definitely bukan nampak tak, the coefficient is a function in terms of x. Okay, now soalan dia, if one of the solution is given to be x cos x, use the reduction of order. Ni semalam kita dah discuss kan formula ni, reduction of order method, to show that the second solution is y2. The answer is already given to you. Okay, nampak tak, total mark adalah 6 markah. Maknanya banyak lah tu. Okay, the first thing first is that you must use the correct formula. Anyone still remember the formula of the reduction of order? Kita nak buktikan jawapan tu sama dengan yang diberikan. Spell out without looking at your notes. Saya tak aci siapa tengok nota tak aci. Y1. Y1. Integration. Integration e to the power of ada negatif tak? Ini ada. Tinggal ni ada. Yo. Okay, yo. Okay. Dx. Apa tadi lupa dah ni Px. X dx over y1 y1 to the power of 2 dx. I did mention last time about something to the power of something, betul tak? So yang itu kena ingat balik lah apa tips yang saya dah bagi tahu sebelum ni Okay, now notice that the equation is not in standard form, isn't it?
Okay, this one is a must. Okay, the equation must be in standard form. Ni kalau buat juga silap saya tak tahulah ni. Kata macam mana nak cakap tak tahulah. Macam tu lah. Macam tu. Speechless lah kalau buat silap juga ni. Negative 2 over x and then you have y prime. What I do is I divide all the terms dengan apa? Dengan the coefficient of the highest derivative kan? Betul tak? Which is x kan? X squared. Okay. Y equal to 0. Okay, now this one is very important. You take the negative along with you, right? The negative sign along with you, because if you simply leave out the negative sign, you'll be getting the incorrect answer lah later. Okay, so you just plug in whatever function that you have here, right? y1, what is y1? You just replace the y1 with the given function. Okay, the given function is apa tadi tu? X cos x, right? So you have x cos x and the integration e to the power of. Nampak tak? The negative sign got cancelled out, right? This is what I meant just now. Kalau you terlupa apa nama ni, cos x. Tadi dulu betul-betul baru cakap, kan terlupa pasal tulis. Okay, alright, so nanti akan dapat jawapan yang salah lah. Okay, so dapat apa ni? E to the power of 2 log x, isn't it? Correct. Correct, right. Kita ignore lah dulu dia punya absolute value tu dulu. Okay, alright. Kita boleh je keluarkan dia punya absolute value tu kan, sebab dia akan to the power of 2, right? Betul? Betul. Ni jawab dapat apa ni? X kuasa 2 cos kuasa 2x, right? Dx, isn't it? Okay, so you akan dapat apa ni? X cos x, lepas tu x kuasa 2 over, betul tak? Betul. Betul tak? X cos x, what happened to the x squared? It got cancelled out, isn't it? And then you have 1 over, ini boleh cancel out. Can I simply cancel out the terms? Boleh kan? Boleh. So what is 1 over cos squared x? Secant Square. Secant squared x dx. Okay, can someone please look up the trigonometric punya integration? So what would be the integration of secant kuasa 2x ni dapat apa? You all ada buku calculus kan? Dekat kulit tu ada buku calculus tak ni? Tak ada. I think early of the semester I did ask you to print ke apa ke formula untuk yang melibatkan integration dengan differentiation kan? Okay, what is the integration of secant squared x? Anyone knows? Tangent, isn't it? What is tangent? Okay, I put it as tangent lah. Tangent x, betul ke? We ignore the constant of integration at the moment, right? Sebab kita nak dapatkan dia punya basic function tu dulu. So this one can be simplified. Kalau you put it this way, you tak dapat markah penuh tau, right? Because dia masih boleh disimplifikan. Okay, so you have x cos x. The tangent is simply sin x over cos x. We can slash, ini sebenarnya saya letak dot lah supaya kita tahu kita punya boundary, alright? So that's why you should be getting x sin x. So exactly the same as the given function y2 di sini. Okay, boleh faham? Are you okay? Boleh faham? Boleh. Okay. So kalau you all nak snap pun boleh just snap yang ini. Okay. Alright.
That goes kita punya A, and then B show that the Wronskian of Y1 and Y2 equals to. Saya suka soalan macam ni. Sebab apa? Sebab jawapan dah diberi. Cumanya kalau you kira-kira tak dapat jawapan yang sama, tiba-tiba je dapat jawapan macam ni. Nampak sangat macam tak betul lah kan. So pastikan cara kerja tu kena betul in the first place. So how do you calculate the Wronskian of Y1 and Y2? So you have already known the Y1 and Y2. You just apply the Wronskian. So we know that the Wronskian of Y1 and Y2 is simply what? X cos X, X sin X, right? And then you integrate benda ni dapat, differentiate dapat apa? Negative X sin X, betul? Plus cos X kan? Betul? Betul. Apa tu? Dapat apa ni? Biarkan X, bezakan sin dapat cos, biarkan sin, so dapat plus sin macam tu kan? Betul tak? So you darab silang, you cross multiply, you have X cos X, multiply the whole thing with X cos X plus sin X minus X sin X multiply by cos X minus X sin X. Okay, ni you simplify kan lah, dapat ke tak dapat ni? Dapat ke tak dapat? Kiralah sendiri, alright? So you kembangkan X cos X, kali ni dapat X kuasa 2, cos kuasa 2, tolakkan dengan X sin X cos X, tolakkan dengan X sin X, ni cancel out, and then negatif ni jadi plus X kuasa 2 sin kuasa 2, you apply the trigonometric identity, so you should be getting X kuasa 2. Ini tinggal sikit lagi, saya nak you proceed, you kembangkan ini and then apply the trigonometric what? TT. Oh, pergi mana? Sekejap. Pergi mana macam tu lah Boleh? Boleh ke? Boleh. You all ni nak jawab pemalas. Mana ni? Okay, right. So that is question B. Question C, use the method of variation of parameters to find a particular solution. Dia nak particular solution sahaja ya, particular solution. So nak cari YP again. Ini soalan ni berkait-kait dengan yang di atas ya. Remember this equation is not in standard form. Bila you nak apply the variation again bila nak apply the reduction of order method, the equation must be in standard form, but this one is homogeneous. So this one is actually the same thing, cumanya dia ada non-zero function on the right hand side, which is orang kata secara umumnya equation ni adalah non-homogeneous, and you want to apply the method of variation of parameters to solve the differential equation. Okay, notice that the equation is not in standard form. So the first thing that you need to do is you need to write the equation in standard form. And tadi homogeneous, yang ini non-homogeneous. So siapa ingat equation dia? X kuasa 2 Y double prime plus, siapa ingat? Kan plus ni saya pun tak ingat. Tolak 2xy prime. Tolak 2xy prime. Tolak ya, bukan tambah. Tolak 2xy prime. Lepas tu apa lagi? Siapa ingat? Cepat. Tambah X kuasa 2 tambah 2. Tengoklah, tak ingat lah, short term memory. X kuasa 2 tambah 2, lepas tu Y kan? Betul. Okay, siapa ingat function on the right hand side ni? Siapa ingat? Cos X apa tah? Tengok. Tak ingat. Tak ingat. X kuasa 3 cos X. X. Okay, belasah je. X kuasa 3 cos X. Again,
dia kena tukar kepada standard form. Maknanya you need to divide all the terms dengan apa? X Dengan X square. kuasa 2 lah kan. Kita nak cari apa nak bagi-bagi ni? Tolak 2 per X, Y prime plus X squared plus 2 divided by X squared. Y equals to berapa? X cos X, isn't it? Betul ke? Betul lah kan? Disebabkan apa kita perlukan ini? Kita perlukan standard form supaya kita boleh identify this one is our fx, right? And based on the previous one, you know that y1 equals to x cos x, y2 equals to x sin x, and f of x equals to x cos x. Okay? Lepas tu macam biasalah, you kena cari apa? Saya rasa saya tak nak ulang lah. Saya cuma highlightkan perkara-perkara yang penting yang you all kena buat before you apply the variation of parameters. So you need to find the Wronskian kan, and then cari Wronskian 1, Wronskian 2, apa lagi? U1, U2. Kita saya buat sini. W apa dia? W1 apa? W2 apa? Macam tu. And then you need to, the next thing that you need to do is, sebab benda ni macam berulang-ulang, okay? Sepatutnya dah orang kata you learn by heart lah benda ni. So U1 which is simply integration of W1 over W with respect to X, right? And then you terus boleh dapatkan dia punya jawapan lah. U2 sama dengan and then along the way, because they involve trigonometric function, so you may want to apply the technique, okay, the identity, trigonometric identity to simplify some of the function tu. Okay, kadang-kadang some student dia tak simplify. Contohnya macam kalau cos kuasa 2x tambah sin kuasa 2x sama dengan 1, tapi some student dia tak perasan benda tu, dia carry tu sampai ke sudah, dah complicated. Sedangkan jawapan tu macam senang je. Okay. Right, so dah dapat yang ni, barulah you combine dia punya YP. Kita nak cari YP. YP is U1, Y1 plus U2, Y2. Okay, are you all with me? Are you all with me? Yes. Soalan ni begitu caranya. Along the way, dia akan ada pertukaran di sini So maknanya when you come to a point where this term cos 2x exists, you boleh tukarkan dalam bentuk mana satu yang lebih mudah lah. Dia dah bagi hint kat sini. Okay, sebab mungkin dalam salah satu step tu melibat 2 cos kuasa 2x tolak 1. Bila ada benda tu susah nak integrate, betul? You tukarkan terus kepada cos 2x. Nanti you boleh nak integrate senang sebab integration of cos 2x sama dengan apa? Sama dengan 1/2 sin 2x kan? Betul? Okay, I leave it to you. Okay, boleh ya? Boleh. Boleh. Alright. So hint tu gunanya untuk memudahkanlah you punya calculation. Okay? Alright. Ya, Natasha. Boleh putar balik dekat soalan tadi tak? Oh, saya laju sangat ke? Which one Natasha? Here. The C. Okay. This one. Yeah. Okay, thank you Doctor. Alright. Okay, any other questions? Anything that anything that you want to seek further clarification? You need further clarification on anything that I've already mentioned just now? Shall we proceed to the next one? Shall we? Yes. Okay, alright. So kalau saya assume kalau you all diam je, maknanya you setujulah dengan apa tak ada soalan lah maksudnya ni maknanya tak ada soalan. Okay, we proceed to the next one, which is something to do with the annihilator approach. And you are given a differential equation, a second order differential equation, and you are asked to use the annihilator
approach to find the particular solution. You highlight the things that you need to, you are expected to do, which is the particular solution or simply YP. Okay, right. And it mentioned that dia dah mention specifically using annihilator approach. Kalau you guna teknik lain selain daripada ni, you tak akan dapat markah. So walaupun you punya markah tu 2 muka surat ke apa benda ke, tapi you tak ikut arahan, tak adalah markah untuk you. Okay. You kata kenapa dia dapat markah sikit sedangkan saya rasa jawab soalan tapi tak mengikut arahan. Okay. Right, boleh Boleh baca soalan betul-betul. Okay, so kita tengok yang ini. Nampak tak dekat sini kalau perhatikan yang sebelah kanan ni ada berapa sebutan? 1, 2, 3. Ada 3 benda kan? Betul tak? So kita kena cari apa dulu? Okey lah, carilah dia nak particular solution. So maknanya kita kena cari YC dulu. Nak cari YC, you just let the the expression on the right hand side equals to 0. Alright. So you have y double prime plus 9y let it equal to 0 and the corresponding characteristic equation is k squared plus berapa? Plus 9k ke plus 9? Plus 9 ke plus 9k? Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? 9K kot. 9K. Amira nak cuba tak Amira? Amira Farisha. Sedap nama ni. Amira Farisha. Okay, what is the characteristic equation Amira? Tambah 9. Tambah 9 Nabil. Bukan 9K Nabil. Okay doktor. Ingat. Dah tolak markah untuk Nabil kalau Nabil letak 9K. Saya tolak markah Nabil. Minta maaf Tak apa. So kalau tak nak tolak markah ingat ni. Masing-masing ingat saya dah tegur Nabil kat sini. Yang lain-lain jangan ikut lah. Maknanya dalam exam ke nanti pastikan kalau Y sahaja. Ini maksudnya Y tak ada prime. Maknanya Y tak ada kat sini 9 tak ada K. Macam tu. Okay. Sebab ini kesilapan yang biasa. Salah, solution dah salah, berapa markah kena tolak. Okay, alright. So what do you think about the roots to this particular characteristic equation? Complex. Yeah, complex roots. So K must be what? Plus minus 3i. So YC dapat apa? C1 cos 3. x plus C2 Cos. Sin. sin 3x. Okay, we done. We are not interested in finding the YC. Kita nak cari Y dulu kan. Kita nak cari Y dulu. Daripada Y tu baru kita boleh dapatkan dia punya particular solution. Betul? Before we go into that, kita kena tengok annihilator. Annihilator. Okay, saya buat satu-satu. Annihilator bagi apa? Annihilator for xe to the power of x. What do you think? Annihilator for, okay. Kalau xe kuasa 2x apa? Cuba tengok kat sini alpha dia berapa? Alpha dia berapa? You akan ingat ni. Siapa yang terlupa ni tengok. Alpha sama dengan 1. Betul, 1. Okay, and then apa lagi maklumat? R equals to 1, isn't it? So Betul. what would be the annihilator? What would be the annihilator for this particular function? Should be D minus alpha, isn't it? But you take it to the power of 2, isn't it? R plus 1, kan? Ingat tak ni? Siapa tak ingat ni memang takut tak betul. Takut dia lupa nak kuasa 2 kan ni. Saya letaklah kat sini. R plus 1. R plus 1. Okay, asalnya D minus alpha kan? Alamak, dia tak cantik. D minus alpha. Sorry lah, ini guna digital pen ni macam agak slow. Okay. Begitu. So maknanya you should be getting D minus 1 to the power of 2. Okay. Ni yang pertama. Yang kedua. See, I'm doing it step by step. Alright. Yang kedua apa term dia?
negative e to the power of negative x. Actually the sign yang dekat depan e ni tak ada masalah, tak ada isu pun. Okay, yang ada masalah adalah dekat negative x tu. Okay, so saya highlightkan dengan pen merah. Okay, so di alpha is sama dengan berapa? Negative 1 kan? Yes. Ni coefficient of x tu adalah negative 1. So R letak kat situ. R sama dengan 1, R sama dengan kosong lah kan? Alright. So what would be the annihilator then? Annihilator dia kalau nak clear bentuk macam ni pun tak apa. Kita faham lah. So this one is D plus 1. Okay? Betul? Betul ke? Betul. Okay, kita cari lalu satu lagi. Annihilator for 7. D lah kan? Kan? Annihilator for ni okay, 7 lah. Sebab apa? Sebab dia ada constant kan? You differentiate constant, you get 0. So you just need a single D. So hence, the annihilator. So hari ni you dah belajar pasal review pasal annihilator. Annihilator. Tak cukup D. For function kita tadi tu apa benda? Xe to the power of e, xe to the power of x minus e to the power of negative x plus 7 if I'm not mistaken, right? Is apa? Siapa nak try? Saya letak depan lah D ni. D lepas tu D plus 1 D minus 2. Boleh tak saya tulis begini? Boleh kan? Betul tak? Hello? Betul. Razik, betul ke Razik? Kenapa saya darabkan Razik? Kenapa saya tak tambah tolak Razik? Kenapa? Jawab. Betul-betul jugalah. Tapi apa dia? Kenapa why? Nak kena proof pula Nanti pergi tengok kat nota balik kenapa saya kata macam saya tak adalah suruh you explain kenapa. Tapi sebenarnya dia macam ni, kalau dia punya ni melibatkan hasil tambah ataupun hasil tolak ni, the corresponding annihilator ni mesti didarabkan. Jangan letak kat sini tolak, sini tambah macam tu. Mesti darabkan setiap satu tu. So dia ada syarat, dia ada property dia lah yang boleh refer pada saya punya nota. Saya tak nak ulang balik benda tu. Kenapa dia begitu, teorinya, kenapa dia begitu. Okay, so this one is actually the annihilator for the expression on the right hand side. Okay, so we know that the equation, alright, okay, the equation can be written in the form of differential operator D squared, saya buat step by step lah ya, 9 Y sama dengan saya letak kat sini saya tulis balik lah X kuasa X tolakkan dengan E kuasa negatif X. Saya tuliskan dalam bentuk annihilator, dalam bentuk differential operator form. Okay, you can actually factor out benda ni. D squared plus 9, alright. And then you have Y, right, equals to X E to the power of X tolak E. Okay, kenapa saya jarakkan ni? Dia merajuk ke apa ni? Pimen jajah ni. Kenapa saya jarakkan begitu? Supaya saya nak apply kan, saya nak apply D plus 1 at D minus 2 squared, right? So saya nak apply both sides. Nazmi ada soalan Nazmi? Nazmi dah masuk balik. Apa Nazmi ada? Jadi soalan doktor, saya ada. Ada soalan Nazmi, okay. Okay saja. Alright, okay. Now,
So bila kita tuliskan begini, apa akan jadi? Sebab ini adalah annihilator bagi yang ini. So maknanya dia telah menukarkan fungsi ini kepada kosong. So maknanya the expression on the right hand side will be 0, right? And then the remaining would be d plus 1, d minus 2 squared, and then you have d squared plus 9y equals to 0. Okay, so bila dalam bentuk yang homogeneous yang begini, kita boleh dapatkan dia punya macam biasalah characteristic equation. So you boleh tukar kepada k pun boleh lah k plus 1, k minus 2 squared, k squared plus 9 equal to 0. Okay, so maknanya K ni sama dengan kosong, nanti 1, nanti 2, nanti 2, kenapa nanti 2? Bukan nanti 2 sepatutnya 2. Alright, 2 sebab repeated, ada kuasa 2. Yang ini jadi apa ni? Negative 3i 3i lah kan, betul tak? Ataupun you boleh tuliskan plus minus 3i pun boleh, tak ada masalah. Okay, so maknanya y sama dengan berapa? Katalah kita gunakan, tadi kita guna apa C1, C2. Ya. Annihilator di negatif 2 kuasa 2 ke? Bukan negatif 1 ke tadi? Kat mana? Yang di tolak 2 kuasa 2. Bukan sepatutnya di tolak 1. Annihilator 4. Lah, kenapa tolak 2? Tak tahu. Tak ada satu kan? Okay, alright. Thank you. Ni saya nak ni mata yang sangat bagus ni. Saya pun tak perasan. Saya rasa saya letak 1 kat sini kan? Kat sini 1. Sekejap. Ya betul. Atas ni kan? Yang atas kan? Saya pun tak tahulah tiba-tiba saya tulis 2 kat sini. Itulah bendanya. Careless. Thank you. This one should be 1 kan? Ada lagi? Okay, ada lagi tak? Ada lagi ke? Itu cukup doktor. Cukup yang tu. Yang tu ya. Tolak saya macam tu. Yang saya tulis lapan biru lah juga kat sini. Sini ni tolak 1. Jadi 1 lah kan. 1 gitu. Okay. Okay, ada tak jawapan dekat YC, ada isu tak? Tak ada isu. Okay, alright. Tak apa, kita proceed. Okay, so apa jawapan dia? A, E kuasa kosong A lah. Plus B, E to the power negative X, isn't it? Plus C, E to the power of X plus DX, E to the power of X plus apa? E cos 3X plus F sin 3X, right? Okay. So we slash out the terms that has already appeared in YC. Apa term yang dah keluar dekat YC? Yang ni kan? Terms containing the cos 3x dengan sin 3x. So yang ni kita slash out. Okay? Kenapa kita slash out? Kenapa Nazmi kita slash out benda ni Nazmi? Why? Saya tak nak slash kat situ. Saya nak omit benda ni. Tak nak slash kat situ. Kenapa Nazmi kena slash? Okay, so therefore the YP equals to what? A plus B E to the negative X plus C E to the power of X plus DX E to the power of X. Alright, so this is your YP. YP ni dia tak nak term yang apa nama, maknanya yang ini adalah YP, yang ini adalah dia punya YC. Okay, boleh faham? Faham, alright. Boleh. Okay. Okay, ada soalan nak tanya, shall we proceed? Yang ini pun lebih kurang macam tu juga, cuma hanya saya tak nak ulang lah dia punya tu, cumanya you all kena cari annihilator bagi yang ni dahulu. Okay, apa annihilator dia? Annihilator, siapa nak try?
Siapa nak try benda ni? Ni alpha dia sama dengan berapa? 4 kan? Okay, R dia sama dengan berapa? So, siapa nak try? Siapa nak try? R dia sama dengan berapa? R itu 4. adalah apa? R 4. R4 pula. Apa yang R1. 1? Jadi yang E tu Okay, R tu maksud dia apa? Okay, saya nak tanya soalan. Selalunya kalau you ada 3xe kuasa 4x, you tahulah yang ini alpha dia sama dengan 4, ni R dia sama dengan 1 kan? R tu adalah kuasa bagi x ni kan? Betul? betul. Okay, sekarang ni dia ada 1 kat sini kan? You all ingat tak the general form tu? Kalau kita ada ax kuasa r plus bx, saya tak tahu lah guna a, b, tak apalah, r minus 1 plus dan seterusnya sampailah c katakan, alright, cx plus d katakan. Kalau buat begini darabkan dengan e to the power of alpha x, so maknanya yang ini pun dia punya annihilator akan jadi apa? Yang ini r dia sama dengan 1. R refers to the highest degree of the, the highest maksudnya macam ni the highest degree lah that appears in the polynomial tu. Kita tak tengok yang ni, kalau ni R kuasa 2, ni R kuasa 3, maknanya R adalah 3. Faham tak? Faham tak? You faham tak saya cakap apa ni? Saya tak nak buka balik nota, nanti nak mesti cari pula. Contoh katalah kita ada 2x kuasa 3 tambah 3x kuasa 2 plus 7. Darabkan dengan e to the power of 2x. Contoh. Okay, awak rasa annihilator dia sama dengan apa? Kita tengok dia punya R dia sama dengan berapa? R2 refers to what? R2 refers to the highest power. What is the highest power? 3. 3. Alpha dia sama dengan coefficient of dx dekat exponential tu. Okay. So maknanya annihilator sama dengan apa? Annihilator sama dengan apa? Hello. D minus 2 Power 3. apa ya ke power 3? Tak tahu. Power 4. 4. Nabil. Lupa dah ni. Kalau ada R tu macam repeat lah. Senang cakap R tu repeat lah. Repeat. Dia mesti, dia punya general form sama dengan apa? Ini sebab R. Okay. Saya nak iris benda ni. Dia punya annihilator akan jadi apa tadi Nabil? D minus alpha to the power of what? R plus 1. Okay? Boleh faham? Boleh faham tak ni? Nanti tengok balik nota ya. Faham. Okay, so kalau macam ni R dia berapa? Nanti confuse. R ni 2 ke 3 ke? Ambil yang paling tinggi. Paling tinggi apa? 3. Tulis R sama dengan 3. Alpha kat sini, coefficient of X ni apa? 2. So, bila formula dia macam ni, R tambah 1, maknanya 3 ni mesti ditambahkan 1 jadi 4. Okay? Right. So, nak cerita apa ni? Jawapan dia apa ni nanti dia punya annihilator? Ini D. Ini apa yang D? Kalau untuk yang ni, untuk contoh yang saya bagi ni. D minus 4. D minus 4. Kalau yang ni sama tak juga? Sama. Okay. Yang ni pun macam ni juga. Ini macam ni. Kalau tak percaya, kembangkanlah. Buat D minus 4 kuasa 2 ni, you act upon this particular function. Dapat kosong ke tak dapat kosong? So maknanya dia ngap sekali lah untuk power yang lebih rendah daripada dia. Dia memang ngap habis makan. Alright. So maknanya nak dapatkan jana solution bagi yang itu, equation dia apa? Differential equation. Saya tunjuk sikit lah nanti opposite. D cube saya tukar dalam bentuk ni. Okay, D cube minus 3 plus minus 3D 3D plus 2. Put it in a bracket. 1
y equals to 3x plus 1 e to the power of 4x. Okay, ni saya dah explain kat you hari ni jangan hari ni saya explain besok lupa dah. Okay, atau nanti masa exam buat lagi silap yang sama. Okay, itu memang angin lah tu, saya lah berangin nanti sekarang. Okay, so you have what? You know that this is the annihilator. So maknanya you apply annihilator on both sides. At d minus 4 squared, kat sini pun ada d minus 4 squared, alright? And then you just write down the original equation as such. So you have d cubed minus 3d plus 2 with respect to y, yang ini adalah 3x plus 1 e to the power of 4x. Okay, definitely the expression on the right hand side akan jadi kosong. So maknanya you akan ada d minus 4 squared. Can we factor out this one? Can or cannot? Boleh ke? Sekejap. Saya pun tak pasti boleh ke tak. Senang lah. Saya boleh keluarkan. Okay, saya buat balik semula ya. Okay, ni dia punya soalan dia ni. Okay, so you have d minus 4 squared and then you take out the d and the remaining is d squared minus 3d plus 2. Macam tu. Okay, so yang ni boleh susunlah bagi nampak kemas sikit. D minus 4 squared and then ini boleh, saya rasa boleh fakturkan. Betul tak? Boleh tak? D 2 kali 1 tolak-tolak kan? Ni betul tak? Betul. Dia dapat bentuk ni. Dia nak, okay, ni characteristic equation. Ini bukan Cauchy Euler ni, characteristic. Saya macam malas nak tulis banyak-banyak. Okay, so akan dapat k minus 4 squared, k minus 1, k minus 2, tak ada y dah. Alright. So maknanya the values of k are 0, 4 ni 2 kali repeat, ada 1, lepas tu 2, macam tu. So ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5. Soalan dia kan, dia nak general solution, dia bukan nak YP. So tak perlu nak cari YC. YC tu perlu kalau you nak cari form of particular solution. Okay, tapi kalau dia kata general solution, daripada sini boleh terus dapat dia punya solution. So you have AE to the power of 0x plus BE to the power of 4x plus CXE to the power of 4x plus DE to the power of x plus FE to the power of 2x. Okay. Dah tak perlu cari YC sebab kita bukan nak compare, kita bukan nak slash mana-mana sebab kita nak jawapan bagi ni general solution. General solution. Okay, boleh faham? Boleh faham? Boleh. Di mana pergi? Ni soalan ni. You ada salin ke belum ni? Salin tak? Ini pun ada ramai yang tak datang, saya pun tak faham kenapa. Okay lah, I suppose yang tak hadir ni dia boleh, dia tak ada masalah, dia boleh buat lah hopefully. Dan kita bersangka baik lah ya. Alright. Ya. Okay, maksudnya you asing dua tu macam ni asing tadi 3xe kuasa 4x kan. Okay, so yang ini dia punya annihilator adalah D 4 0
kuasa 2 kan. Yang ni dia tolak 4 kuasa 2 kan. So yang ini dia akan jadi didarabkan didarabkan. So dia akan jadi berapa? D kuasa 3 dia tolak 4 kuasa 3, betul? So dia akan jadi D tolak 4 kuasa 3. Macam tu Okay. D kuasa 4 tolak 3 ni D tolak 4 kuasa 3. D tolak 4 kuasa 3. So nanti dia akan jadi ada repeated dia macam mana dia kalau dia repeated katalah contoh kalau kita ada katalah 10x tambah 10 katakan. So yang ini adalah apa? D kuasa 2 kan? Yang ini D kan? Kalau you darab, you akan dapat apa? D kuasa 3, betul kan? Tapi sebenarnya kalau you kena D kuasa 2, dia dah berjaya menukarkan dia kepada kosong. Faham tak? Yang ini dengan ada D, sebenarnya yang ini adalah polinomial kan? So bila contoh saya buat D kuasa 2 saya kenakan ke atas ni. So ni sama dengan apa? D kuasa 2 ke atas 10x tambah D kuasa 2. Maknanya you buat kerja ekstra tau. Nak jadikan 10 ni kosong, you buat 2 kali kan? Faham tak? Ini akan jadi kosong kan? Yang ini akan jadi kosong kan? Sebab apa? Yang ini sama dengan apa? You differentiate 10x ni 2 kali. Bezakan yang pertama dapat 10, bezakan yang sekali dapat kosong. Dapat kosong lah juga, betul? Kes yang macam ni pun begitu juga. Maknanya macam you akan ada satu ekstra lah benda tu. Faham tak? So D kuasa ni dah cukup sebenarnya. Faham tak saya cakap apa ni? Faham tak? Dia punya konsep sama macam tu. Sebab yang ini dia sama, dia tolak 4, dia tolak 3. Kalau dia tolak 4 ni, you kenakan kat sini, you berjaya akan dapat D kosong. Kalau you buat dia tolak 4 kuasa 3, you pun akan menjadikan yang ini sama dengan kosong juga. Faham? So maknanya macam constant tadilah, you repeat benda tu, maka telah you ada nombor 100 kan? You buat D 100, you dapat kosong kan? Kalau saya buat D kuasa 2 100, kosong juga kan? D kuasa 3 100 dapat kosong juga kan? Itu sama konsep dia begitu. So maknanya yang paling minimum yang kita boleh buat adalah kat sini adalah D tolak 4 kuasa 2 pun dah sufficient dah untuk jadikan benda ni sebagai kosong. Okay? Faham ke saya cakap apa? Dua-dua betul. Dua-dua betul jawapan tu. Tapi sebenarnya yang kalau buat benda ni sekali pun dah kira betul dah. Dah betul dah tu. Dia macam kalau you nak claim katalah you differentiate fungsi apa tadi saya kata constant function katalah 100 kan. You nak differentiate 3 kali untuk jadikan dia kosong. And then Nabil buat sekali je. D maknanya differentiate 100 jadi kosong. You betul, Nabil pun betul. Macam tu. Faham? So maknanya you kena macam you buat extra work lah macam tu. Extra work untuk jadikan function tu sebagai kosong. So kalau you nak check benda tu, sekejap saya enter supaya mana tadi? Saya nak cari ruang kosong. Okay, kat mana Tak, dah saya enter sekejap. Okay.
Contoh. Tadi kita dah kembangkan jadi begini kan? Betul? Betul? Katalah kita nak buat, kalau ikutkan tadi Razik kata yang ni kan? Tak? Okey, katalah saya nak guna yang ni je. Boleh tak? D tolak 4 ni, saya buat macam ni. Ke atas 3x E kuasa 4x tambah E kuasa 4x. Okay? Alright, so apa yang berlaku adalah you have D minus 4 to the power of 2. Saya apply ke 3x E to the power of 4x, and then saya apply juga D minus 4 squared onto E to the power of 4x. Macam tu. Okay? Alright. So apa yang you all buat kat sini adalah nanti you kena kembangkan lah benda ni. You double check. Yang ini kalau you perhatikan dia buat 2 kali tau. Okay. So kita tengok yang ni. Sebab dia nak kena kembangkan. Okay lah, kita tengok yang ni. Yang ini D minus 4, lepas kita ada D minus 4 E to the power of 4x. Yang ini dah memang kosong, dah confirm, betul tak? Betul tak? So ni sama dengan apa ni? D minus 4 ke atas kosong kan? Betul? Betul tak? Faham tak saya cakap apa ni? Yang ini dah kosong kan, yang ini saja ke atas sini dah kosong ni. Ni. Betul tak? Ini saya pecah 2 ni. D tolak 4 kan? So D tolak 4 ni kita add atas benda ni, dia akan jadi kosong. Sebab apa? Sebab ini adalah annihilator bagi D minus 4 is annihilator for E to the power of 4x. So definitely this one akan jadi kosong. So the remaining annihilator D minus 4 kita add onto 0 ni, constant 0. Contoh kita tulis begini, ni maksud dia apa ni? You differentiate kosong, alright, tolakkan dengan 4 kalikan dengan kosong. So dapat tak kosong? Dapat kan? Dapat kan? Dapat. Yang ini memang confirm lah dia akan jadi tukarkan menjadi kosong sebab yang ini memang annihilator bagi 3x E kuasa 4x. Okay? So dua-dua tu betul. You nak tulis dalam bentuk begini sahaja, kita ambil annihilator bagi yang ini sebagai D tolak macam ni kan. D tolak 4 kuasa 2 pun dah sufficient dah sebenarnya. Ataupun kalau you nak buat, you tak percaya, you nak buat juga yang ni, D minus 4 kuasa 3, you nak kenakan ke atas benda ni, nak apply ke atas fungsi ni, pun you akan dapat sama dengan kosong juga. So jawapan tu akan betul lah dua-dua tu. Okay? Boleh faham? Alright, okay. That's a good question lah. Okay, I'm glad that you asked this one so that you are aware. Maknanya what happen kalau kita apply, sebab apa? Sebab benda ni berlaku sebab dia adalah repetition. Maknanya dia tolak 4, benda yang sama, cuma dia berulang 2 kali begitu. Okay, alright. Contohnya macam constant lah. Saya cerita tadi kan, kita ada 100 kan, 100 ke 1000. Katalah you nak differentiate the 100, you get 0. What if saya buat D kuasa 2 ataupun you take the second derivative of the same thing, the constant 100. So this is equivalent to what? You perform the first derivative to 100. So maknanya you akan dapat the one in the bracket is simply 0 because you are taking the derivative of a constant, you get 0. And then the derivative of 0 is 0 juga, betul tak? So maknanya you buat extra work lah, sedangkan sekali buat pun dah berjaya dah tukarkan dia kepada kosong begitu. Okay? Alright, Aziz? Dan lain-lain boleh faham? Okay, good question. I'm glad that you asked that one. Okay, I think this one going to be the last problem that I want to discuss with you. Alright, so let's take a look at this problem. Nampak
nampak macam complicated, tetapi kan sebenarnya dia tak ada apa pun. Okay, katalah you have 3 tanks A, B and C. Okay ke saya proceed terus ke sini? Faham ke? Ada soalan nak tanya ni? Okey je doktor. Alright. Okay, saya teruskan ke sini Alright, sebab you all ni sibuk nak buat assignment kan, tak ada masa. Okay, you all minta extend, saya bagi extend, tetapi janganlah mentang-mentang saya bagi hari Jumaat, pukul 5 baru nak sambung balik kerja, lepas tu nak minta extend lagi. Tak dilayan paling last kira adalah pukul 5, pukul 5 hari Jumaat. So susun kerja you. Okay, boleh. Right, kita ada 3 tank. Tank A, tengok dia dah bagi dah kat sini maklumatnya. Dia dah lukiskan siap-siap. Okay. So figure 1 illustrate the 3 tanks mixing system. Ni ada 3 ni. The direction of flows are indicated by the arrows. Initially tank A contains 140 liters, so you tuliskan 140 liters, and here it contains 80 liters and 200 liters. This is very important because when it comes to calculating the concentration, it mentioned here that all the tanks contain pure water. Pure water maknanya dia tak ada maknanya apa kalau pure water? Kalau pure water initial amount of salt in tank A, katalah XA equals to 0. And then initial amount of salt in tank B also equals to 0. You nak guna terpulanglah nak guna XA, XB pun boleh, nak guna XYZ pun boleh. Saya rasa saya suka XYZ lah sebab kita nak kurangkan indexing ni kan. Dia tak cakap apa-apa kat situ kan. Dia tak cakap apa-apa. So kita buat X untuk tank A. Untuk tank B, Y, Z. Macam tu. Tapi kalau nak buat XA pun boleh, tak ada masalah. Okey je. X, Y, Z. Itu maksudnya kalau pure water. Macam tu. Initial condition. Okay, dia masuk begini. Okay, macam mana kita nak selesaikan benda ni? Nak cari, calculate the volume. Dia suruh cari volume. Volume dekat tank A. Okay, so katalah kita namakan dia sebagai A. Apa initial amount dia? 140, betul? Okay, cuba kita tengok dia punya rate in, rate out dia. Masuk 3. Okay, keluar. Ada yang masuk lagi tak? 3. Ni masuk juga kan? Betul tak? Macam tu, okay? Tank B. Okay, tank B, tengok tank B. Initial volume 80. Alright. The rate in daripada sini 4. 44 je berapa? 80 je. Kosong lah 44 dikosongkan. Okay, tank C. Kita buat VC. Okay, what's the initial volume? 200, right? Okay, the rate that the water goes into tank C, ada berapa outlet? Inlet ada 1. Ada 1 yang masuk, 2 keluar. So meaning that you to add with 4 and then subtract with apa yang keluar berapa? 1 ke arah A, 1 lagi keluar daripada sistem. So you have 5 minus 3, right? 5 minus 5 minus 3. So dapat berapa ni? 200 minus berapa ni? 4 tolak 8. Betul? Alright, so kita tengok model. The model. Okay, model dia apa? Untuk tank A. Saya buat yang A je lah ni, lain saya nak cuba buat sendiri. So you have dx dt sama dengan apa? Dx dl dt kan, in
out. Okay, so cuba lihat, saya buat yang pertama je, yang lain you kena buat sendiri. Okay, dia masuk kod ni. Berapa dia punya concentration? 0.4. Okay lah, kita buat macam mana dekat A ni. 0.4, katalah ni A. Cepatlah, cepat beritahu saya. 0.4 0.4 times 3. times 3. Okay, ada lagi tak? Ada Ada, tambah kat mana? Yang ni kan? from C. From C. Okay, from C, dia punya concentration dia apa? Z bahagi dengan 200 ke? Concentration dia? Tak bagi dengan VC. Yes, so you have Z T divided by 200 minus 40 kan? VC tu, betul? Darabkan dia punya rate dia masuk tu berapa? Tak. Dia sini. Rate dia berapa? 5 liter per minute. 5 liter per minute. Okay. And then tolak. Yang keluar daripada A. Cuba tengok yang keluar daripada A. Daripada sini ke sini. Dia datang daripada mana? Daripada A pergi ke B. So what is the concentration of the solution in tank A? What's the concentration? Is it X over 140? No. No, it should be what? X over 140 plus 40. plus 40. Okay, they multiply by the rate. What's the rate? It goes out of the tank A at the rate of 4 liters per minute. So you got to multiply this one with 4. Okay. Any other movement? Tak ada kan? Itu je kan? Alright, so you got to simplify this one, right? You have 1.2. Can we kalau tak boleh nak kecilkan ini titik ni adalah point ni, bukan darab yang ni. Okay, plus you have 5Z. Nak leave out the T pun boleh juga, tak ada masalah. So this one is 200 minus 40. Okay, and then you have minus 4. Boleh tak saya kecilkan 4 tu? 4 ke 1, 140 bagi 4 dapat berapa? 35. 4 kali berapa ni? 4 kali 4, 16. 4 kali 3 kan? 12, betul? Betul. 35 Betul 35? Betul. Betul, okay. So kita akan dapat yang ini. Kalau you nak kecilkan pun boleh, nak pun tak apa, tapi sebenarnya elok kecilkan. So you have X over 35 plus T, right? Betul? Betul. Betul tak? Macam Betul medium. saya tinggallah B dengan C kena buat sendirilah ya. Okay, saya dah tunjukkan cara dia bagaimana. So basically that's how we go about solving the application problem. Ini saya ambil daripada soalan lepas lah. Okay, ada soalan nak tanya? Kalau tak ada, saya berhenti dulu di sini. Okay, siapa yang ada anybody who needs extra coaching, especially yang tak berapa nak score dalam you punya tu, you boleh, you can contact me personally. Okay, you can contact me personally. Sebab sekarang ni saya tak nak ganggu waktu luar daripada ni, sebab you all mungkin ada assignment lain ke benda. Siapa yang need help, need extra coaching ke benda, please consult me. Itu that I consider that one as your own effort. Alright. Sebabnya saya tak suka nak paksa-paksa student. Tapi kalau dia perlukan bantuan, dia akan contact saya personally. Okay? Alright. Okay, apa lagi nak cakap? Alright, saya nak cerita sedikit pasal assessment tu. Macam mana nak kira dia punya assessment. Kita ada assessment 1, kita ada assessment 2 dan assessment 3. Saya takut nak tulis ASS tu macam
macam donkey kan, dia akan guna assessment. Assessment 4. Okay, dia ini adalah final exam. Final exam is 60%. Okay, right. Yang ini kita ada bahagian A dengan bahagian B. Okay, ada kan bahagian A bahagian B kan, maka dia pun total dalam 35 tambah 15 markah. Okay, alright. So yang ini percentage yang kita akan ambil adalah 5%. Oh my, bateri saya nak habis, kejut saya, 5%. Untuk bahagian B tu saya ambil 12.5%, macam tu. Okay, assessment 2 tu over 35, so 12.5%. Alright, and assessment 3 adalah 10%. Okay, so this is group work. Ini adalah group project yang you all buat tu lah. Okay, right. Dan total dia cukup tak? 25, 30, 40 markah, 40%. Okay, alright, so you boleh agak-agak lah markah you macam mana. Okay, siapa yang tak berapa nak score B you all kena put extra effort lah. Okay, kalau ada benda yang tak faham, nak tanya, boleh je contact saya personally. Okay, right, sebab saya pun, saya tak tahu apa masalah you all kan, jadi mungkin you all perlu personal coaching ke, saya pun tak pasti. Alright, so you just need to contact me personally. Okay, alright, ada soalan nak tanya tentang ini? Senyap semua. Khalid, nak tanya apa Khalid? Tak ada rasanya kata. Rasa dah kira-kira dalam kepala tu, kira macam kira duit kan. Kira berapa dapat markah ni. Okay, satu saya nak pesan, macam mana jangan kerana nak dapatkan markah yang tinggi tersanggup meniru waktu, sebab benda ni saya tak boleh kontrol. Okay, alright, so I trust every one of you, so make sure dalam assessment apa-apa yang buat jangan sesekali meniru. Alright, that is very unethical. Nak tahu sebenarnya it's a test lah for you. You betul-betul nak check sama ada you ni betul-betul orang yang jujur ataupun tidak. This is the time. You boleh jawab, you tak payah jawab kat saya, you boleh jawab dekat diri sendiri lah, sama ada seorang yang jujur boleh dipercayai ataupun tidak. Sebenarnya you sendiri nilai, tak perlu orang lain nilai, sendiri boleh tahu. Okay, alright, so pastikan if you need help apa benda, orang kata contact saya ataupun tanya kawan-kawan.